Rabbi syahri sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Okey, hari ini cikgu akan tunjukkan beberapa contoh. Lepas tu kita akan belajar sampai pukul 10 sahaja eh. Sebab lepas tu nanti cikgu nak kena pergi sekolah, cikgu ada mesyuarat. Okey, hari ni kita akan belajar tajuk pecahan. Okey, awak boleh buka juga muka surat 21. Okey, buku teks dan kita akan pakai juga buku tulis yang sama kita pakai minggu-minggu lepas tu eh. Okey. Okey, cikgu akan share kan cikgu punya papan ni. Okey, cikgu akan terangkan dulu tentang pecahan darab pecahan. Okey, masa awak darjah 5, awak cuma belajar tambah tolak. Lepas tu darab pecahan yang pecahan dengan nombor bulan. Ingat lagi tak? Ingat. Kan awak belajar. Okey, jap. Masa darjah 5, awak belajar yang 6/10 darab 3. Awak buat macam ni. Ataupun awak buat 2/1/3 darab 8. Ini yang awak belajar masa darjah 5. Okey, darjah 6 kita akan belajar darab pecahan. Yang mana dua-dua tu pecahan. Okey, tengok kat sini. Okey, contoh yang pertama 1/3 darab 1/2. Okey, bila kita darab pecahan, kita tak perlu nak samakan dia punya penyebut. Dia tak sama macam tambah dengan tolak pecahan. Jangan, boleh cabut. Kalau kita tambah dengan tolak pecahan, kita kena samakan penyebut. Okey, kalau darab pecahan, tak perlu nak samakan penyebut. Kita terus saja darab. Okey, mudah aja. Kita pengangka. Kita darab dengan pengangka. Jadi dekat sini satu, kita akan darab dengan satu. Kita dapat jawapan satu. Okey, kemudian tiga, kita darab dengan dua. Dapat berapa? Enam. Terus kita dapat jawapan satu per? Enam. Satu per enam. Senang kan? Enam. Okey, tengok contoh yang kedua. Okey, contoh yang kedua ni sama macam contoh yang pertama tapi cikgu akan tunjuk dua cara. Okey, cara yang pertama, kita buat macam sama macam contoh yang pertama, 2/3 darab 3/4. Okey, pengangka darab dengan pengangka. Jadi 2 darab dengan 3 kita dapat 6. 3 darab dengan 4 kita dapat 12. Okey, lepas tu kita kena buat apa? Memperkecilkan. Ya, kena permudahkan. Pecahan kena sentiasa kita permudahkan. Walaupun dia tak suruh permudahkan tapi kita tetap kena permudahkan. Okey, dekat sini kita boleh bahagi dengan 6, kita akan dapat 1. Yang ini kita bahagi dengan 6, kita dapat 2. So jawapan dia 1/2. Okey, ini cara pertama. Okey, cara kedua ni kita kita permudahkan dia daripada awal lagi. Okey, ini soalan dia 2/3 darab 3/4. Okey, kita perhatikan dekat sini. Secara X, kita tengok secara X. Okey, 2 dengan 4. 2 dengan 4 kita boleh permudahkan tak? Kita tengok yang ini, kita tengok X. Yang ini. Sekejap cikgu admit. Okey, 2 dengan 4 kita boleh permudahkan tak? Boleh. Boleh lah kan? Kita boleh bahagi dengan sifir 2 kan? Jadi 2 akan jadi 1, 4 akan jadi 2. Okey, lepas tu kita tengok pula bentuk X yang ini pula. Dia kena potong secara X. Okey, yang ini pula. 3 dengan 3 boleh potong tak? Boleh. Boleh lah, kita dapat boleh. Yang ini dapat 1. Yang ini pun dapat 1. So dah tinggal apa tu? Tinggal 1.
Atas dah tinggal satu darat satu sama dengan satu. Bawah dah tinggal satu darat dua. Dua. Okey. Nampak tak beza dia? Okey, beza. Cara yang pertama, kita darab dulu. Lepas tu baru kita permudahkan. Cara yang kedua, kita permudahkan. Lepas tu baru kita darab. Darab. Ah, okey. Cikgu tunjuk lagi contoh. Cikgu ambil lagi satu contoh. Sekejap, cikgu buat contoh lain. Okey, cikgu ambil contoh yang ada dalam buku teks lagi. Okey, dekat sini dia bagi 3/5 darab 2/7. Okey, 3/5 darab 2/7. Okey, yang ini kita boleh tak kita mansuhkan, kita permudahkan dulu? Tak boleh. Ah, tak boleh sebab dia tak, memang tak ada kawan. 3 dengan 7 tak boleh nak permudahkan. 2 dengan 5 pun tak boleh nak permudahkan. Jadi bila tak boleh permudahkan, kita terus darab. Okey, 3 darab dengan 2, kita dapat 6. 5 darab dengan 7, kita dapat 35. Okey, dekat sini. Boleh permudahkan tak? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh permudahkan lagi. Jadi inilah jawapan terakhir dia. Okey, satu lagi contoh last cikgu tunjuk untuk pecahan dengan pecahan. Okey. Cikgu ambil 7/9 darab dengan 9/10. Okey, nak darab dulu ke nak permudahkan dulu? Permudahkan dulu. Yes, permudahkan dulu. Nampak lagi sama di sini. Terus kita permudahkan. Potong yang ini jadi satu. Yang ini potong jadi satu. Satu. Okey, 7 dengan 10 boleh permudahkan? Tak boleh. Tak boleh. Jadi dah tinggal 7 darab dengan 1, kita dapat 7. 1 darab 10, kita dapat 10. Okey, ini jawapan akhir dia. 7/10. Senang kan? Senang. Okey, awak salin yang ini dulu dalam buku buku tulis awak. Mana? Ni, darab pecahan ni, contoh 1 dengan contoh 2 ni. Tulis dulu hari ni, hari Isnin. February 8. Okey, tajuk dia darab pecahan. Salin contoh 1, salin contoh 2. Okey, yang baru masuk, awak salin dulu contoh yang cikgu bagi ni dalam buku tulis matematik yang sama kita guna minggu lepas. Cikgu, yang cara satu dengan cara dua tu kena salin juga ke? Ya, salin. Maknanya contoh dua tu ada dua cara. Salin ada dua cara tu.
Kita buat kuasan, kuasan lu mengsakum, kuasun lu syahrakum. Wa adu, wa adu zakata amwalikum. Semua dari yang lain. Aku okey, dah siap? Belum. Baik, nampaknya? Belum. Dah. Baru kedua tu. Ha, yang dah siap boleh angkat tangan. Saya. Siap, cikgu. Okey. Ya. Okey, cikgu teruskan lagi. Okey, contoh yang seterusnya. Contoh yang ketiga. Okey, cuba tengok apa perbezaan contoh yang ketiga ni dengan contoh yang tadi tu. Yang tadi yang kita buat contoh satu dengan contoh dua ni? Ada nombor bulat. Contoh yang pertama dengan kedua ni, pecahan wajah dengan pecahan wajah. Okey, contoh yang ketiga ni ada pecahan wajah dan itu ada nombor bercampur. Jadi bila kita nampak ada nombor bercampur, kita tahu apa? Cacat wajah. Kita kena tukar dulu pada pecahan wajah. Cacat wajah. Kita bawah kita darab, atas kita tambah. Okey, yang ini atas kita tambah. Yang ini tak berubah. Jadi kita ikut je balik. 2/5 darab dengan okey yang ini 2 darab 3 6, 6 tambah 1 7, dapat 7/2. Okey, kita check. Boleh potong tak? Boleh. Boleh. Boleh mansuh tak? Boleh. 2 dengan 2. Okey, 2. Jadi 1. 1. Okay, jadi 1. So dah tinggal 1 darab 7 dapat 7. 5 darab 1. 5 darab 1 dapat 5. Okey. Lepas tu kena buat apa ni? Bahagi. Buka pada pecahan. Pecahan. Tumbuh bercampur. Campur. Atas besar bawah kecil. Dapat berapa ni? Dapat 5. Okey, cikgu nak tengok kat sini. 1/2 per 5. Tengok 7/5. Cikgu nak ajar awak congak. Okey, 5. 5 pula salah.
7 tolak 5 dapat 2. Jadi dapat 2. Kita akan dapat 1 dekat depan ni. Oh. Okey, cuba tengok kalau cikgu buat 9/5. Yang baca tadi. 9 tolak 5 dapat 4/5. Lepas tu kita dapat 1 dekat depan ni. Tapi okey, kalau 9/2. Ini sebenarnya macam ni. 9/2 dapat berapa? Dapat 4. 4 kan? 4 baki 1. 4 baki 1. Okay. Contoh lagi. 7/3. Ha, 7/3 yang paling dekat berapa? 6 tu berapa? 2 kan? 2 darab 3, 6. Jadi 7 tolak 6? 1. 1/3. Oh, itu. Okey, lagi. Senang kan? Okey, lagi. Cikgu bagi nombor besar sikit. 32/5. 6 dapat 30 betul? Betul. So jadi 6 25/5. Okay, so kat sini jadi berapa ni? 1/2/5. Okay, yang ini kaedah congak. Awak kalau mahir sifir, semua benda jadi mudah. Okay, tengok contoh yang keempat. Apa beza dengan contoh ketiga tadi? Apa beza? Nombor bercampur dia dekat belakang. Yes, pandai. Pandai mata awak, cepat tangkap. Okey, yang ini nombor bercampur dia dekat belakang. Yang ini nombor bercampur dia dekat depan. Masalah besar ke? Tak ada masalah pun. Sama je macam tadi. Tukar dulu. Yang ini dapat berapa? 9/4. Betul. Okey, darab 2/5. Okey, cross check. Boleh permudahkan tak? Boleh. 2 potong jadi 1, 4 potong jadi 2. Okey, lepas tu dapat berapa? 9/10. Yes, pandai. 9/10. 9/10 ni nak bahagi tak? Tak. Sebab dia dalam pecahan wajar. Tak payah tukar apa-apa lagi dah. Okey, jelas? Jelas. Salin contoh ketiga ni dulu. Yang tepi ni tak payah. Okey dah. Salin contoh tiga dulu. Ha, dekat tepi tu tak payah. Yang kita congak ni tak payah. Tak, aku padam. Korang bukan percaya. Itu semua korang salin. Siapa nak cakap? Okay, salin contoh tiga. Cikgu bilang sampai 10. 10, 9, 8, 7. Cikgu jangan. Okay, cepat. Aduh, mak. Okay, Amir bau, Amir pula. Afiq Daniel bau join. Okay, Afiq, tadi kita dah salin ada contoh 1 dengan contoh 2. Awak tinggalkan 1 muka surat, awak salin contoh 3 ni dulu, Amir. Eh, Amir lagi lah. Faik. Amir. Okay, Afiq Daniel. Afiq. Ah, Amir tu adik dia. Awak tinggalkan 1 muka surat, Afiq. Awak salin contoh 3 ni dulu. Nanti bila cikgu kongsikan yang rakaman tu awak salin. Contoh 1 dengan contoh 2. Okay dah cikgu. Okay, contoh 3 dah. Cikgu nak buat contoh 4 ni. Dah. Okay, cikgu. Okay, salin contoh 4. Jangan.
Dah. Dah eh? Dah. Okay. Dah. Kita pergi contoh yang kelima. Ah, apa beza dengan contoh tadi? Ni contoh empat, ni contoh lima. Dua campur. So ada masalah ke tak ada masalah? Tak. Tak ada masalah. Sama je. Kalau dia ada dua, dua nombor bercampur, dua-dua dia dah kita tukarkan. Okay, yang ini dapat 4 per 3 darab. Darab. Darab 32. Boleh potong tak? Boleh, boleh. 3 dengan 3. Boleh, boleh. 3 dengan 3. 2 dengan 3. 2 dengan 4. 2 dengan 4 ni 2 jadi 1. 1 jadi 2. Jawapan dia berapa? 2 je. Ah, dapat 2 per 1. 2 per 1 ni sama dengan 2 saja. Ah, okey. Tengok contoh yang keenam. Tukar yang ni dapat berapa? 25. Yes, 25. 25 per 6. Kat sifir. Okey, 55 25. 25 tambah 2. 25. 25. Okey, boleh potong tak? 25 ni. 25 ni. Ah, okey. 5 jadi 1. 25 jadi jadi 5. 27 dengan 6 ni boleh potong tak? Tak. Boleh sebenarnya. Boleh. 6 dengan 27 ada sifir berapa? 3. Siapa nak apa? 3. Ya, sifir 3. 6 bahagi 3 dapat 2. 2. 27 bahagi 3 dapat 9. So dah tinggal berapa tu? Dah tinggal 5 dah ada 9. 5 dah 9, 45. 45 per 25 per 2. 25 per 2. Ha, 2 dah ada 1 dapat 2. 2. Nah, situ kita dah congak dapat berapa ni? Dapat 44 sama dengan 22. Ha, dia kita dapat 44 kan? Ha. Ha, so dapat berapa depan dia? 22. 22. 22. 22. 22. Okey. Yang tak boleh congak. Kalau tak, awak tak boleh congak, jangan awak tak nak buat pula. Kalau awak tak boleh congak, awak kena buat apa? Awak buatlah operasi bahagi. Yang ini yang boleh congak. Itulah kelebihan orang yang mahir sifir. Ha, kalau awak boleh congak, baguslah. Kurang satu kerja awak. Tapi kalau awak tak boleh congak, jangan awak tak buat pula. Buatlah bahagi kat sini. Contoh eh. Contoh. Okay, ni bahagi dapat 2, 4. Ha, lepas tu kita susunlah. 22, 1 per 2. Dapatlah juga jawapan yang ini. Okey. Okey, Salih. Contoh 6. Contoh? Salih lah. Salih contoh sambung. Contoh 5 dengan contoh 6 ni. Contoh. Contoh 4 tadi. 3-4 tadi. Oh, 3-4 tadi. Terima kasih.
Okey, siapa dah siap boleh angkat tangan? Ya. Yeah. Bukan angkat tangan kat cikgu lah. Angkat tangan dekat dalam telefon. Tekan raise hand tu. Ha, pandai pun. Nah. Okey. Sekarang dah. Dah eh? Okey, sekarang cik. Yeah. Yang ini ialah benda yang kita buat secara matematik. Okey, dan satu lagi cara iaitu cara kita lorekkan gambar ni. Okey, cikgu kena ajar juga dekat awak sebab manalah tahu kok-kok ada soalan keluar so tanya pasal cara untuk darab pecahan dengan menggunakan teknik lorek. Okey. Awak boleh rujuk juga dekat buku teks awak tu. Muka surat 21. Kita nak cuba buat yang pertama tu. Yang soalan 1/3 darab 1/2 tapi kita nak guna teknik lukis. Yang mana? Muka surat 21 buku teks. Surat 21. Oh, ya. Ha. Okey, soalan 1/3 darab 1/2. Okey. Langkah pertama dia, kita kena lukis pecahan yang belakang ni dulu. Okey, 1/2. Okey, cikgu nak awak lukis 1/2 gunakan cara melintang. Okey, cikgu tak pakai pembaris eh sebab cikgu tulis atas papan ni, awak pakai pembaris tau. Okey. Ni 1/2. Okey, ni awak lukis eh? Ya, ya, ya. Ya. Sekejap, sekejap. Okey, tajuk. Sekejap. Tajuk dia awak tulis darab pecahan. Surat baru. Ah, ha, boleh muka surat baru. Darab pecahan menggunakan gambar rajah. Menggunakan gambar rajah. Gambar rajah. Okey, darab pecahan menggunakan gambar rajah. Okey. Okey, contoh pertama tadi. Satu, tiga, darab satu, dua. Contoh satu. Satu per tiga, darab satu per dua. Saya buruk now. Macam cikgu. Okey. 1/3 darab 1/2. Kita lukis gambar pecahan yang dekat belakang ni dulu eh. Sebab dia punya konsep 1/3 daripada 1/2. Jadi kita lukis 1/2 dulu. Mesti kena lukis melintang. Jangan tulis lukis menegak. Melintang. Kotak sikit ni. Oh, ah, tak. Biar panjang sikit. Ha, ni. Gitu. Dia mesti guna gambar melintang macam ni. Awak jangan buat macam ni. Ah, salah. Okay. Okay. 1/2, awak lorek kan? Kalau awak ada pensel warna bagus juga. Pensel warna merah dengan warna biru kita pakai. Warna merah. Tak ada pun ambil dua pensel warna yang warna dia kontra. Gojak. Kontra. Ah, okay. Gojak. Nanti gojak. Belajar seni dalam matematik. Macam kuning gitu. Ah, tak kisahlah tapi tak warna biru dengan warna merah pun okey juga sama macam dalam buku teks tu. Okey dah. Lorek tau jangan warna. Lorek. Oh. Okey kita lorek 1/2. Okey dekat sini dia boleh lorek mana-mana pun. Lorek atas pun boleh, lorek bawah pun boleh. Jadi kita lorek, kita pakai warna biru dulu. Cikgu lorek bawah dulu. 1/2 kita lorek satu bahagian je lah.
cikgu kalau warna pink boleh? Ikut. Boleh, ada ha. Pink eh. Mantap. Yang ini kan awak lorek kan? Ah dia ke sini. Ah dia menyengit ke sini. Ah nanti lagi satu warna kita guna, dia akan menyengit ke arah lain pula. Dia akan menyengit macam ni pula. Ah supaya dia nampak perbezaan. Hey, nyanyi kan? Okay, dah. Dah eh? Okay. Tengok, ini yang bahagian yang kedua yang agak susah sikit. Sikit je susah dia. Okay, tadi kita dah lorek kan 1/2. Okay, daripada pecahan 1/2 ni, kita nak fokus dekat 3 pula. Ha, jadi dekat sini, awak kena buat 3. Tengok cikgu buat macam mana eh. Kita tengok yang besar ni. Dia macam ni juga. Okay, dia macam ni juga tapi cikgu nak buat 3 macam ni. Tapi yang ini dekat dalam gambar rajah ni, so cikgu akan buat macam ni. 1, 2, 3. Ha, dia ada macam ni. Awak tengok ke bawah. 1, 2, 3. Kita gunakan pecahan yang sama. Tapi kita tengok yang 1/3 pula. Kita pecahkan kepada 3 bahagian. Dah. Okey, lepas tu kita lorekkan 1/3. Okey, sekarang guna warna merah, kena buat sengit macam ni pula. Oh. Okey, 1/3. Cuba tengok kat sini cikgu nak lorekkan ni. 1/3. Jadi daripada atas ni cikgu lorekkan sampai bawah sebab dia 1/3. Ah, yang ini ialah 1/3, yang ini 2/3, yang ini 3/3 tadi. Okey, dekat situ awak nampak tak dua garis yang bersilang? Ah, kat sini kan garis yang bersilang ni. Yang ada warna merah dan ada warna biru. Jadi itulah jawapan dia. Jawapan dia berapa ni? Satu bahagian ni kan? 1/1. Daripada semua sekali ada berapa? 6. Dapatlah jawapan dia 1/6. Satu bahagian sahaja yang berlorek semua ni. Oh, macam tu. Ya, ya je. Oh, macam tu. Okay. Kita dapat contoh dua pula ni. Okay. Okay. Cikgu buat kat sebelah supaya kita nampak perbandingan dia. Tak salin ke cikgu? Eh, salin lah. Dah. Okay, ni contoh dua pula. Okay, contoh dua kita buat 2/3 darab 3/4. Kita lukis pecahan mana dulu? Kita lukis pecahan mana dulu? Ah, 3/4. 3/4. Lukis yang melintang ke nak lukis yang melintang? Melintang. Melintang 3/4. Melintang 3/4. Jadi kita buat pecahan 4 tapi kita lorekkan 3. 1, 2, 3. Banyak pula. 4. Satu kita lorekkan 3. Okey, ambil warna biru. Lorek 3 bahagian. Okey. Lorek 3 bahagian. 1, 2, 3. Okey, 3/4. 3. Satu. Ya.
Okay. 2/3. Okay, 2/3 sekarang kita nak pecahkan kotak kita ni secara memanjang pula. Jadi berapa bahagian kita nak pecahkan kat sini? Dua. Berapa bahagian? Dua. Okay, kita nak pecahkan berapa bahagian? Tiga. Tiga lah sebab dia 2/3. Jadi pecahkan tiga bahagian. Pecahkan tiga bahagian. Satu. Okay, sengit. Okay. Lepas tu kita lorek berapa? Lorek. Lorek 2/3. Satu. Ayuh. Banyak. Okay, 1/3. Lepas tu lorek lagi. 1/3. So kita jadi 2/3. Alah tu. Okay. Okay, nampak tak kawasan yang bertindih tu ada berapa? Ada 8. Okay, balik yang bertindih, yang ada merah dengan biru. 6. 6. 6 per berapa? 12. Semua sekali. 6 per 12. Jangan lupa untuk apa? 12 per budakan. Okay, dapat? Tak apa, yang ini biasanya yang ini sekadar dia macam kalau dia tanya pun biasanya dalam soalan objektif aja dia tanya. Jarang suruh awak lukis soalan ni. Okay, last satu lagi contoh yang melibatkan nombor bercampur. Nombor bercampur. Nombor bercampur yang kita nak buat muka surat sebelah. Muka surat 23 punya pecahan. Sebelah. Okay, contoh 3. Contoh 3. 2/5. Darab 3, 1/2. 2/5. Darab 3, 1/2. Jadi contoh. Contoh muka surat 2/3 tu. Sekejap. Okey. Kita buat yang mana? Kita buat yang banyak dulu eh. Kita buat yang 3, 1/2. 2/2. Kita buat yang pecahan nombor bercampur tu dulu. Okey, 3, 1/2. Jadi awak lukis. Saya nak lukis 3, 1/2. Ingat ke tak ingat ni? 3 tu lorek. 3 3 ni penuh. 1. 3 tu penuh. 1 tu lagi. 2. 3. Lagi 1 bahagian. Untuk 1/2. 1/2. Nah, yang ni jadikan dia 1/2. 2. So, dekat yang ini pun semua cikgu nak awak buat macam ni juga. Jadikan dia per 2. Per 2. Per 2. Per 2. Semua per 2. Sebab dia 3, 1/2. Jadi semua ni kita pecahkan dia per 2, per 2, per 2. Lepas tu kita lorekkan 3, 1/2. Maksudnya yang ini semua penuh lorek. Satu yang penuh.
Okey. Dua besar. Tiga besar. Okey, yang ini satu per dua. Okey, jap. Dia lurik kat bawah. Okey. Are you okay? Okay, okay. Okay, ada yang dah punya, ada yang dah sangat-sangat tu, ada yang dah baring tu, tengok tengok. Okay. Apa dah tu? Ada yang dah hilang ni, cikgu tengok. Ada cikgu. Ada? Ada. Okay. Lepas tu kita nak lukis 2 per 5. 2 per 5 tadi kita mesti lukis secara menegak. Jadi setiap satu bahagian ni kita nak pecahkan kepada berapa bahagian? Kepada 2 per 5 maksudnya kita nak pecah kepada berapa? Kepada 5. Ha, 5 lah. 1, 2, 3, 4, 5. Semua ni pecah 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Lepas tu kita kena warnakan 2 per 5. 2 bahagian. 1, 2 per 5. Yang ini pun kita 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Okey, cikgu nak panggil nama. Nak panggil nama Didi. Didi, are you there? Yes. Okay. Okay, Didi, cuba kira ada berapa bahagian yang ada warna biru dan warna merah? Berapa bahagian yang lebih? Cuba kira. Semua kotak ni dulu. Yes, semua kotak. 4, 4, 8, 12. Ha, betul, yang ini 4, yang ini 4, yang ini 4, yang ini berapa? 16. Cuba kira. Beda. Yang ini ada 4 bahagian, betul. Yang ini pun ada 4 bahagian. Yang ini pun ada 4 bahagian. Yang ini ada berapa bahagian? 4. Ada 14. Ya, yang ini ada 2 je. So total dia semua sekali ada 14. Okey, 14 per berapa? 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Salah, salah, salah. 14 per 14 per 20. Salah. 14 per 40. Salah. 10. 14 per 10. Salah. 21 per 10. Macam mana nak baca pecahan tu? 14 per 10. Siapa boleh jawab? 10. 40. Lepas sikit cikgu tak jawab. 35. 40. Alah. 21. 35. Alah. 20. 40. Salah.
Awak semua dah lupa kan pertemuan wajah punya gambar wajah? Setiap satu bahagian ni kita pecahkan dia per 10. Yang ini per 10, per 10, per 10. Bukanlah kita campur 10, 10, 10. Awak lupa. Okey, kalau pecahan yang ini 4 per 10. Yang ini pun kita dapat 4 per 10. Yang ini pun 4 per 10. Yang ini 2 per 10. Jadi kalau awak campur semua dapat berapa? Dapatlah 14 per 10. Bukannya 14 per 40. Okey, lepas tu buat apa? Dalam kuadilah. Nak buat apa? Tukarkan kepada nombor bulat. Okey, tukarkan kepada nombor bulat, nombor bercampur. Ha, dapat berapa tu nak? 1 1 1 4 10. Okey, kemudahkan. 1 2 5. Ya. Okey, kalau untuk lukis gambar aja, cikgu ni akan lagi sekali. Kita lukis gambar yang pecahan yang belakang dulu. Kita akan lukis gambar pecahan yang belakang dulu. Lepas tu baru kita lukis gambar pecahan yang dekat depan. Okey, yang dekat belakang kita buat secara melintang. Yang dekat belakang ni kita buat melintang macam ni. Yang pecahan yang dekat depan tu kita buat secara menegak. Bahawa kita boleh nampak dia punya beza pecahan dia. Okey. Kerja rumah awak. Awak buka buku muka surat 26. Okey, awak buka dulu. Semua. Serius ah cikgu. Ha? Serius lah. Yang tak cakap, kena offkan mikrofon awak. Muntun betul lah. 26, nombor 1 tu A sampai I. Ada 3, 6, 9 soalan sahaja. Nombor 1 tu sahaja. Yang bawah semua tak payah. Oh, itu pun sebab satu muka surat tu. Oh, kalas tu kan eh. Kenapa kau nak pergi raya Cina? Tak ada. Ha, orang PKP duduk rumah dan diam je nak pergi raya Cina? Kongsi. Tak ada. Tak ada. Kongsi. Yang pot dia. Okay. Cikgu berhenti kat situ eh sebab cikgu nak pergi nak mandi, nak pergi mesyuarat. Okey. Habis. Cikgu dah sini. Cikgu tak mandi lagi. Ya, ni. Tak lah. Awak ingat awak je yang tak mandi. Saya dah mandi. Ya, cikgu tahu awak tak mandi lagi ni. Saya dah. Okey. Tentuan awak punya ni. Kamera cikgu nak ambil gambar. Okey. Tunjukkan muka awak yang tak mandi tu. Tak nak. Maira, kau kena tipu-tipu lagi? Sekejap. Adik! Dah. Pol kau tiga. Ya, tau. Boleh panggil. Eh, tahu.